Begitu juga kisah Musa dengan Khidir. Latif apa maksud? Iaitu Allah nak bagi benda baik, tapi Allah caranya Allah bagi benda tak baik. Itu latif. Contoh dalam surah Al-Kahfi. Allah nak selamatkan kapal orang miskin, tapi caranya bocorkan, pecahkan, bukan bagi kapal baru. Pelik tak? Kalau nak bantu, logiknya apa? Bagilah kapal baru, bagilah brim. Tapi Allah kata pecahkan. Nampak tak? Itu latif. Allah nak selamatkan budak tu daripada syirik dan daripada merosakkan mak bapak. Caranya apa? Ya Allah, tak terfikir kan? Sampai Musa berbantah. Itu latif. Boleh faham tak? Ini makna latif yang sebenarnya. Kadang-kadang pernah tengok satu video. Dia ada seorang tu duduk tepi jalan. Allah hantar semut nak gigit dia. Dia nak buang semut kat badan dia tu. Dia pun buang-buang sampai dia bergerak ke sana. Tak sampai satu minit, kereta datang langgar tiang tempat dia berdiri. Tengok video tu. Makna apa tu? Allah nak selamatkan dia, tapi caranya hantar semut gigit dia. Ya Allah. Jadi kalau orang beriman, faham dan hayati makna latif. Apa saja musibah menimpa dia, dia boleh senyum. Ini mesti perancangan Allah yang halus. Aku nampak macam tak elok je, tapi aku faham Allah tu latif. Kadang-kadang dia nak bagi benda baik, caranya boleh. Iqra kitab Allah tarqa jinanahu wa tanal azim al-ajri wal-ghufrani.